Tahukah anda bahasa Mandarin menjadi bahasa pertama yang digunakan di antara 10 bahasa yang banyak digunakan di dunia ini? Lebih daripada 70 buah negara secara rasmi telah memasukkan subjek pembelajaran bahasa Mandarin ke dalam sistem pendidikan kebangsaan mereka. Antaranya adalah United Kingdom, Rusia, Afrika Selatan, Jepun, Korea Selatan dan Australia serta negara-negara Timur Tengah. Apa yang lebih membanggakan adalah bahasa Mandarin ini juga digunakan sebagai salah satu bahasa utama dalam pelbagai sektor di seluruh dunia. Fakta menarik tentang bahasa Mandarin ini pula antara yang menjadi perhatian di seluruh dunia. Karakter Mandarin yang dikenali sebagai Hanzi yang ditulis menggunakan simbol. Tulisan karakter China merupakan di antara tulisan tertua di dunia. Kini, ia terdapat dua jenis tulisan China iaitu traditional Chinese character yang banyak digunakan di Taiwan, Macau, Hong Kong. Ia dikatakan mempunyai lebih banyak stroke tulisannya dan mengambil sedikit masa untuk menulisnya. Manakala, simplified Chinese character digunakan di China dan tulisannya lebih ringkas dan mudah untuk digunakan. Terdapat lebih daripada 100,000 karakter Mandarin yang direkodkan dalam kamus Mandarin. Namun begitu, jumlah karakter Mandarin semakin bertambah mengikut peredaran masa. Walau bagaimanapun, hanya 2,500 karakter sahaja yang sering digunakan dalam percakapan harian. Jika mahir dalam semua karakter ini, anda mampu untuk bertutur dalam bahasa Mandarin dengan baik. Di China, bahasa Mandarin juga digelar sebagai Putonghua yang bermaksud bahasa standard. Manakala di Taiwan, bahasa Mandarin dipanggil sebagai Huoyu yang bermaksud bahasa kebangsaan. Bahasa Mandarin juga digelar sebagai Huoyu yang sering digunakan di negara seperti Malaysia, Singapura, Indonesia dan Filipina. Difahamkan setakat ini, terdapat lebih daripada 4,000 kolej di seluruh dunia telah mengadakan kursus kurikulum dalam bahasa China. Menurut Naib Menteri Pendidikan China iaitu Tian Zhujun, dalam majlis perasmian Minggu Pendidikan Bahasa Cina Antarabangsa 2020 sebelum ini, dianggarkan seramai 25 juta individu yang mempelajari bahasa Cina. Kini, statistik individu yang mempelajari bahasa Cina telah meningkat kepada lebih 200 juta individu di seluruh dunia. Sebagai salah satu daripada 6 bahasa rasmi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB, permintaan untuk belajar bahasa Cina telah meningkat dalam beberapa tahun sejak kebelakangan ini. Malah, menurut seorang profesor dari Universiti Bahasa dan Budaya Beijing iaitu Liu Yinghui telah menyatakan bahawa majoriti pelajar yang mengambil bidang bahasa Cina dari luar negara adalah berasal daripada Asia Tenggara. Disebabkan itu, apabila hubungan budaya dan ekonomi antara China dan Asia Tenggara semakin mendalam, minat penduduk tempatan untuk belajar bahasa Cina juga akan meningkat. Menurut Presiden ACIE iaitu Dr. Deng David So, menyatakan bahawa populariti pembelajaran bahasa Cina dilaporkan melambung tinggi di Amerika Syarikat. Di samping itu, para pakar pendidikan dunia juga mengatakan bahawa bakat berbahasa Cina ini sangat diminati di negara-negara yang telah menyertai inisiatif Belt and Road, terutamanya di negara-negara Asia Tenggara dan Afrika. Dalam pada itu, institusi Confucius dikatakan telah menarik ramai orang muda dengan mengintegrasikan pembelajaran bahasa Cina dengan e-dagang, pertanian dan teknologi IT. Di Malaysia, bahasa Cina merupakan bahasa ketiga yang digunakan dalam pelbagai sektor industri dan institusi di negara ini. Malah, ia juga telah dijadikan sebagai salah satu bahasa utama yang digunakan di kalangan masyarakat berlainan bangsa di Malaysia. Di institusi pendidikan, subjek Mandarin sering menjadi pilihan utama dalam kalangan pelajar di universiti. Tetapi ada juga di kalangan masyarakat yang berlainan bangsa selain Cina turut tidak melepaskan peluang untuk menghantar anak-anak mereka mempelajari bahasa Cina. Kini, kebangkitan China sebagai kuasa ekonomi menjadikan Mandarin sebagai bahasa kedua pilihan di seluruh dunia dan kebanyakannya terdiri daripada golongan remaja. Percayalah, mempelajari bahasa Mandarin tidak sukar seperti yang anda sangkakan. Apa yang penting, anda perlu usaha dan semangat yang tinggi. Menurut hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tuntutlah ilmu walaupun hingga ke negara China." Semoga berjaya.